Hai guys, selamat datang ke channel saya. So hari ni first time saya buat face cam. So saya akan main match day yang preset team punya. Saya guna favorite team saya iaitu Juventus. So kita buat auto pick macam biasa. Alright, Ronaldo, Dybala. Okay, so ni dia punya team. Let's go. Proceed. So kita start dengan game kita yang pertama. Game kita yang pertama kita lawan. Selalu kan kita jumpa Liverpool, PSG and Bayern Munich. Memang tiga tu top pick lah buat masa sekarang. Alright, kita tengok kita jumpa siapa. Liverpool. Sebab selalu saya main, saya akan jumpa Liverpool, Liverpool, Liverpool. Kan dah cakap Liverpool. Okay, kita terus gerak. Liverpool macam biasa lah, bandage dengan siapa tu, dengan siapa sah, saya lupa nama. Okay, let's go. Formation Pirlo ni memang sedap lah, 4-2-2-2. Dia ada 2 CF. Dybala dengan Ronaldo memang combo paling maut bagi saya lah. Tapi korang boleh juga try, sebab saya biasa dengan Ronaldo dengan Dybala ni. Okay, game kita yang pertama awal dengan Liverpool. Alright, kita kick off. Okay, Ato dan Kaka macam biasa. Sebab dia banyak posit, sebab dia banyak tempat nak pass tau. Okay, sini. Alah, Robertson nak. Okay, delay. Cantik lah Cuadrado passing. Okay, tengok eh. Alah, Dybala terlepas. Ah, cantik. Placing tak kena. Aduh, kena tolak pula. Tak apa, kita try lagi. Okay, Alessandro tanduk, tanduk, tanduk. Ngam. Cantik. Okay, Ronaldo Dybala. Okay, tengok eh. Sekejap. Tak boleh. Okay, passing. Ah, ngam. Cantik. Kita su 21 kali. Oh, su. Ngam. Itulah combo Ronaldo Dybala, favorite saya all the time. Okay, defender saya suka Ato ni. Ato dia defender okay jugalah. Ha, nampak. Alah, Ronaldo terlepas. Oh, Dybala pula. Go. Alah, tak lari. Sorry, sorry, sorry. Liverpool ni saya malas kalau jumpa Van Dijk. Memang agak susah sikit lah. Okay, passing. Bentaco. Sikit lagi nak 1-2. Alright, Anderson. Bentaco ambil. Ah, Chiesa. Nah, passing depan. Okay, passing Bentaco. Okay, Dybala dah lari. Aduh, Ronaldo. Ronaldo passing macam tu pula. Benedici duduk sana. Okay, masuk sini. Macam lama. Ah, ngam. Okay, 1-2. Aduh, tak kena. Dia boleh passing macam tu pula. Alright, Fabinho. Dengan Jesse, lepak jap. Aduh. Okay, Chiellini, Chiellini. Cantiklah Chiellini. Interception. Passing. Dengan Jesse. Alah. Gomez, Gomez. Oh, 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 jangan pernah
Naikkan CB eh. Aduh, lag pula. Lain tak cantik lah. Apa benda? Dia tu lah, kalau macam line agak slow, susah sikit lah nak main. Saya tak suka kalau main macam ada lagging sikit. Okay, tune. Dia lah. Dia nak resci, tidur lah. Okay, dia nak pasang mana? Firmino. Oh, Billy jangan naik. Okay, Alessandro. So, kalau position satu sama macam ni, saya masukkan Morata sebab dia ada skill super sub. Okay, selalu saya akan tukar dengan Dybala. Lepas tu saya masuk Morata. Lepas tu saya masukkan Ramsey. Okay, let's go, second half. Okay, standby. Alright. Tutup. Sama macam berat sikit lah dia ni. Okay, sisa passing Morata. Cantik lah Morata. Ramsey passing balik tu. Sorry ni depan sangat. Okay, chin. Kena mana pula. Agak slow sikit lah dia ni, saya pun tak tahu kenapa. Arnold Cuadrado tanduk. Okay, Thiago. Atur dia tu. Ah, cantik, tu saya suka atur. True. 6. Morata. Tak boleh pula, lambat lah. Mana Ronaldo saya? Okay, masuk atau tak boleh masuk. Cantik dia leh interception. Okay, masuk untuk 1-2. Okay, masuk sana. Cantik Chiesa. Aduh, ada bandage lah. Kona. Kita kena tukar, kita bagi Atul. So macam keeper dia tangkap je. Saya problem dekat corner je lah. Okay, masuk Benedesi. Alah, jatuh tergolek lah. Okay, Thiago. Double pacing. Cantik. Okay, masuk untuk 1-2. Aduh, Robertson lah. Ngam Ronaldo. Aduh, tak ngam, kena not lah. Billy masuk. Cantik lah Alessandro. Sandro lari. 6. Okay, Ronaldo kosong. Apa saya buat? Aduh, sayangnya. Tak apa, kita bagi si Morata gol. Okay, Morata. Aduh, Ronaldo ni passing. Okay, jangan pressure. Okay, Cuadrado, let's go. Cantik Cuadrado ambil. Lagi sekali, Chiesa, passing. Ramsey, Morata, Ronaldo ke depan. Cantik Ronaldo. So, kalau Ronaldo gol dia, saya mesti akan celebration dia. Eh, tak jadi su pula. Tak apa. Morata skill passing dia not bad lah. Saya suka.
Aduh, ending pula. Ending lah. Aduh. Jadi nul kan. Memang sakit hati kalau nul. Tapi dia selalu kalau dah ending terus macam ni, menang tau saya rasa. Kalau untuk ni lah. Yes, win. Let's go. 1, 4, 1, 3.